kita beragama dan beriman kepada Allah Azza wa Jal, mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah, menyembah Allah, mengikhlaskan ibadah, yakni seluruh ibadah, hanya dipersembahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata. Tidak kerana yang lainnya. Tidak kerana wali-walinya. Tidak kerana para ambiyaknya tidak kerana para rasulnya tidak kerana para sahabatnya dan sebab itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makamnya kuburnya terpelihara daripada fitnah kubur para sahabat terpelihara daripada fitnah manusia yang menjadikan kubur sebagai tempat penyembahan sebagai tempat meminta dan berdoa kepada Allah azza wajalla berkat doa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memohon kepada Allah subhanahu wa taala agar kuburnya Allahumma la taj'al qabri wasanan tu'bad ya Allah ya Tuhanku janganlah engkau jadikan kuburku sebagai tempat ataupun sebagai berhala yang disembah ataupun tempat yang diibadahi berat tuan-tuan sangat berat ungkapan doa baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita duk maki hamun penjaga makam Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kita melintas di kawasan Raudhah. Dia kata ya Syekh, ya Haj, ya Allah, ya Syekh, ya Allah, doa kiblah. Ku doa kiblah. Kita duk maki dia Wahabi tak reti ni kami nak berziarah. Ziarah cara ziarah. Ziarah lintas bagi salam bukan berziarah dalam memberi dalam erti kata mendadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai perantaraan dan juga bertawassul kepada Allah ataupun beristighasah secara langsung kepada batang tubuh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas daripada kematian baginda sallallahu alaihi wasallam hadirin hadirat yang dimuliakan Allah perkara ini perlu diterapkan perlu dikemaskinikan, perlu untuk terus ditegur dan diperbaiki agar masyarakat kita dapat memahami dan merujuk al-bayyinah ayat yang kelima ini agar kita memastikan diri kita perjalanan kehidupan kita bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memerintahkan kita untuk beribadah dan menyembah melainkan hanya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata dan kemudian mengikhlaskan segala bentuk ibadah kita kepada Allah hatta doa seperti mana yang telah pun kita bahaskan doa huwal ibadah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam doa adalah merupakan satu ibadah kepada Allah bila ia merupakan satu ibadah maka doa tidak selayaknya untuk dipanjatkan kepada makhluk makhluk Allah yang lainnya doa adalah merupakan keistimewaan bagi Allah Azza wa Jal. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian barulah dapat kita berdiri tetap teguh di atas jalan tauhid kepada Allah Azza wa Jal. Kemudian baru mai apa yang dinamakan dengan salat. Baru mai apa yang dinamakan dengan zakat Sia-sia yang dinamakan dengan zakat Sia-sia yang dinamakan dengan salat jika kita tidak mentauhidkan dan mengesahkan Allah dan meletakkan hanya sanya Allah Subhanahu wa taala tempat yang diseru, tempat yang dipinta, tempat yang dipohon padanya pertolongan, tempat yang diminta padanya perlindungan. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih yang saya sebutkan tadi, mendoakan kepada Allah dengan menggunakan istilah wasanan tu'bat. Ya Allah, ya Tuhanku, jangan kau jadikan diriku, jangan kau jadikan kuburku sebagai wasanan tu'bat, sebagai berhala yang disembah. Tuan-tuan tengok, adakah berat, tak berat apa yang disebutkan oleh Nabi SAW menggunakan istilah berhala. Bukan sekadar penyembah kubur. Bukan sekadar menjadikan kubur sebagai istirahasah. Bukan. Nabi menggunakan istilah wasanan tu'bat wasan yang memberikan maksud berhala. Nabi SAW minta doa kepada Allah agar kuburnya tidak dijadikan sebahagian daripada berhala yang disembah. Seperti mana berhala-berhala yang lain. Seperti mana kubur-kubur yang lain yang dijadikan sebagai tempat beribadah kepada Allah Azza wa Jal. Adakah zalim? Adakah melampaui batas? Adakah agak agak keterlanjuran apa yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tidak. Kenapa tidak ustaz? Kerana dalam surah Al-A'raf pada ayat yang ke-194 Allah Subhanahu wa taala berfirman innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum sesungguhnya berhala-berhala yang kamu seru selain daripada Allah Subhanahu wa taala itu adalah makhluk yang lemah yang serupa kelemahannya dengan diri kamu kata Allah azza wajal tak melampau doa nabi sallallahu alaihi wasallam yang menganggap orang-orang yang menjadikan kubur sebagai tempat sembahan sebagai menggunakan istilah berhala adalah sesuatu yang tidak melampaui batas tetapi itu merupakan suatu peringatan inzar yang berat yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi kelompok-kelompok manusia yang akan hidup yang akan muncul di atas muka bumi selepas daripada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan meniru apa yang dah pun dilakukan daripada Bani Israel yang meniru daripada apa yang dilakukan oleh kaum Yahudi dan juga Nasrani yang menjadikan kubur para anbiya dan mursalin daripada kalangan para Nabi dan Rasul yang diutuskan kepada mereka sebagai berhala-berhala yang disembah. Nabi SAW tidak meredai kuburnya dijadikan sebagai tempat beribadah ataupun berhala yang disembah. Dan doa itu dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jal. Sehingga kita mendapati pada hari ini makam Nabi SAW, makam Abu Bakar, kuburnya Umar tidak dapat untuk nak dijadikan sebagai tempat untuk beribadah ataupun sebagai tempat untuk mereka meletakkan satu tawassul ataupun istighasah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, Al-Quran menuturkan hal yang sama. Siapa yang menyeru kepada sesuatu selain daripada Allah itu adalah merupakan berhala. Nabi SAW juga berdoa Jangan jadikan kuburku Sebagai berhala yang disembah Fahamilah Redha'ilah, ikutilah ajaran baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini yang mana ia diletakkan oleh al Fadhil Fadilatul Doktor Zahazan dalam kitab beliau ini sebagai ad adab yang pertama yang perlu untuk kita tuntunkan diri kita dalam perjalanan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memerintahkan kepada kita untuk bertawakal kepada sesuatu yang lain untuk bersandar kepada sesuatu yang lain selain daripada Allah Azza wa Jal sebagaimana ya Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah al-furqan pada ayat yang ke-58 wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut Wahai manusia, wahai hamba-hambaku, kamu hanya diperintahkan untuk bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, Zat yang Maha Hidup dan Zat yang tidak akan mati untuk selama-lamanya. Yang mati, makhluk yang mati hatta para anbiya wal mursalin. Kita tak diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertawakal kepada makhluk, tetapi kita diperintahkan untuk berdoa dan bertawakal hanya kepada Allah. Zat yang Maha Hidup dan zat yang tidak akan pernah mati.